Hai, assalamualaikum. Terima kasih yang anda menonton. Silakan share, like dan subscribe. Okey tuan-tuan, kita tunggu sat. Kita ada promosi sikit. Kita ada polisher, tengok tuan-tuan. Harga dia RM100 je. Kemudian kita ada grinder. Grinder RM100 dan kita ada drill. Harga RM100. Jadi setiap unit daripada 3 unit ni harganya adalah RM100. Dan kepada orang yang membeli, kepada siapa yang membeli 10 biji daripada 3 biji ni, 10 biji maka kita akan bagi dia pilihan untuk dia pilih mana-mana untuk dia pilih satu unit daripada mana-mana item untuk kita beli hadiah kepada dia. Okey, selain daripada ini, kita ada lagi, kita ada jack. Kita ada jet, kemudian kita ada CO2 welding cable 6 meter ataupun 18 kaki. Dan kita ada juga mesin rumput elektrik. Dan banyak lagi tuan-tuan, kita ada kat sini. Okey, kepada siapa yang berminat barang-barang yang saya tunjuk tadi ataupun yang tak ada, maka boleh terus hubungi nombor di bawah video ini ataupun boleh WhatsApp terus dan kita teruskan video seterusnya. Jumpa lagi. Bye. Warahmatullahi wabarakatuh. Ha, tengok hari ni saya towing van jenazah. Satu hari nanti van jenazah towing saya. Okey, ingat kepada semua. Mati itu pasti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey.